Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini berkenaan dengan keputusan iCitra RM 10,000 secara one-off diketahui hujung bulan ini. Kerajaan akan mengkaji secara menyeluruh tentang cadangan kenaikan had pengeluaran kumpulan wang simpanan pekerja KWSP menerusi kemudahan iCitra. Timbalan Menteri Kewangan 2, Yamani Hafiz Musa memberitahu yang pertimbangan tersebut akan mengambil kira semua bentuk bantuan yang telah disalurkan oleh kerajaan bagi meringankan beban ahli KWSP yang terjejas. Pertimbangan terhadap kenaikan had pengeluaran iCitra sekali bayar ataupun one-off itu perlu mengambil kira keperluan untuk mengimbangi antara keperluan semasa dan kepentingan simpanan persaraan untuk masa hadapan dengan kadar negara dijangka mengalami penuaan penduduk pada 10 hingga 15 tahun akan datang, katanya pada sesi penggulungan perbahasan usul menjunjung kasih Tita Diraja di Dewan Rakyat pada Rabu. Pengeluaran wang iCitra diperkenalkan selaras dengan pengumuman package pelindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemuli oleh bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada 28 Jun 2021 sebagai inisiatif jangka masa pendek bagi membantu ahli yang terkesan akibat pandemik COVID-19 serta mengimbangi keperluan hari ini dan masa depan ahli. Seramai 12.6 juta ahli KWSP boleh membuat pengeluaran sehingga RM5,000 dengan kadar bayaran tetap RM1,000 sebulan untuk tempo 5 bulan melalui iCitra. Sebelum ini Datuk Seri Najib Razak BN Pekan pada sesi perbahasan Tita Diraja telah mencadangkan agar had pengeluaran iCitra dinaikkan kepada RM10,000, tetapi dengan syarat kerajaan mesti memulakan usaha untuk menaikkan semula aset KWSP dengan memberi lebih banyak peluang perniagaan bagi syarikat yang dimiliki. Beliau turut mencadangkan supaya kerajaan memperkenalkan skim iSurvive dengan memberikan pinjaman otomatik sehingga RM5,000 kepada pemohon. Mengulas tentang cadangan tersebut, Yamani memberitahu yang kementerian telah mengambil maklum cadangan yang telah dikemukakan oleh Najib sebagai usaha untuk menambah aliran tunai kepada setiap isi rumah yang memerlukan. Beliau juga berkata kerajaan telah pun melaksanakan pelbagai inisiatif termasuk pemberian pelbagai bentuk bantuan tunai langsung kepada kumpulan bersasar.